Batu Kiki Jematan Bosi, Gulai Udang Sebelango. Coba mak pikir dalam hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali ke YouTube channel saya, dan kita masih lagi membincangkan perkataan-perkataan Ori ni 9. Ya. Sama saya macam biasalah. Sesi ni dia yang kontrol ni. Ada beberapa episod dia yang kontrol ni. Patih tajud kita, Patih tajudin kita ataupun Patih tajud Kasturi, tajudin Kasturi. Pasal. Glamour nama eh. Okey Patih, macam sihat ke? Alhamdulillah sihat hari ni. Sihat ya. Lama dah panjang ke tu? Ha, itulah tu. Cadangan yang belas boleh seorang potong ni. Ya, betul-betul dah pencen tulis ni. Panjang umur eh. Okey Patih. Yo. Saya pilih satu ayat bermula pada C. Ya. C. Tadi B. B yang ini C. Yang sebelum ni B, sekarang kita pergi C lah. Capah. Capah. C A P A H. Capah. Capah ni memang saya dah check dah orang 9 ni pakai ni. Tak ada lain tau. Ada mungkin kau ada, saya tak tahu lah kan, tapi saya dah check tak ada lah. Belum pernah saya dengar orang lain pakai capah dah. Sekarang ni capah ni pada pemahaman Patih apa dah? Okey lah, macam ni lah. Kita sebut tentang capah ni, saya teringat lah masa duduk kampung zaman dulu-dulu orang ni 9 gunakan capah ni sebagai tompek. Kalau orang kampung ni 9 panggil meremeh, meremeh nio atau remeh kelapa yang dah dikukur, ataupun mengukur dalam tu pun boleh juga. Pasal capah ni biasa lebih besar daripada dulang yang besar, ataupun lebih besar daripada pantah. Orang cakap di 9 ni lah, dia lebih besar lagi kedudukan dia tu. Dibuat daripada kayu, sebatang sepemoluk kayu tu dipotong, dikorek tengah itu, dibuat macam bentuk bokeh lah. Dalam tu lah dia ngukur. Warna 3-4 orang boleh ngukur kelapa dalam tu. Kemudian tawih dia ramai kelapa tu. Ni digunung waktu kenduri lah ni. Waktu kenduri biasa lah. Rumah hari-hari tak ada. Tak ada. Itu biasa dalam beset ni buat kat orang. Pakcik. Ni bondok ni biasanya kenduri kenara. Kadang-kadang 3-4 capah guna tu. Gotong royong yang biasa buat kat 9 barin tu. Dia kelapa biasa. Nio. Dikoping sendiri, dibuang sabut sendiri, dikukur sendiri. Tak ada mesin masa tu dah. Semua pakai kukur. Lepas kukur ke tepi yang kukur tu, buh air, ramai. Ramai. Okey, besar tu nama capah. Capah. Dibuat pada kayu. Kayu. Biasa benda ni bila dah lama pakai dia akan warna hitam. Kayu ni. Memang tahan lama. Cuma zaman sekarang memang saya tak ada jumpa lagi dah. Dia pun tak pernah jumpa. Balik kampung pun tak jumpa lagi capah ni dah. Oh, yang saya ingat saya kacik-kacik main pernah nampak. Itulah. Lepas tu tak ada orang. Supaya ya. Sekarang ni kalau kita kebaan kan, kita balik kampung zaman dulu musim ke sawah. Kan? Tak jumpa ya sekarang ni, terendak. Jumpa terendak pun sawah nak kat Melaka. Capah ya. Itu terendak cerita lain. Ini capah ya. Ada tak mana lain capah ni? Biasa tempat kita ni 9 ni, capah ni memang dia menjurus kepada benda Allah tu lah. Kalau ada yang lain-lain tu, mungkin lain daerah akan guna perkataan lain. Penyampaian dia. Ada juga kalau kita sebut capah ni, perkataan tu tak sesuai lah kita gunakan. Okey. Saya ni pengalaman saya lah. Apa saya tanya tu, saya duduk asrama tu kan. Bila kat asrama tu, kawan kat Somban tu, kawan-kawan tu ramai daripada macam-macam daerah. Yo. Daripada Tampin, Jelobu, Johor, mana ni, sebut lah, Rombau kan, Gatuh lah kan. Jadi ada satu kawan saya tu kan, dia marah, dia kelai-kelai lah kan, orang betul kan. Capah mak kau kan? Ini yang cakapan tadi. Dia kurang sesuai nak disebut di sini ni. Mana capah mak kau tu, betul. Kau tak tahu kau capah kan? Setahu aku capah ni lain. Orang kampung aku cakap capah tu, capah mak kau tu, betul tak? Apa selalu kan? Capah tu dia banyak. Ni mak cakap ini bukan nak cakap tak elok lah. Jadi ini pemahaman kita orang luar, orang tempat lain begitu kan. Capah ni merujuk pada kemaluan wanita. Yo. Ayah punya. Cucuk tanam kat situ. Capah mak kau lah. Jadi itulah, di mana ada dua lah, tapi taklah ramai orang gunakan perkataan capah yang tu agak asing sikit. Tak sesuai. Tak sesuai.
Tapi dalam bahasa-bahasa hari-hari ramai yang nyebut tu. Ramai yang nyebut. Masuk ke asrama tu. Macam-macam nyebut kan. Jadi itulah dah perkataannya capah ni. Yang rasminya merujuk kepada bokeh yang besar dibuat pada kayu berbentuk yang, dulang. Bentuk dulang digunakan untuk menampung apa ni nio yang kita pukul tu. Yo. Itu apa itu kita gameh. Gameh. Selalu digunakan waktu kunduri kenaro. Kunduri kenaro. Kalau hari-hari seharian tak doro. Tak sesuai banyak. Bentuk tu banyak. Itu dah. Itulah dah mana capah ni ya. Jadi bolehlah cari kat kampung kan biasa dulu kalau kau jumpa ni capah kan. Bolehlah ambil gambar tunjuk ke saya. Carilah tiap-tiap orang lama tu kat doh. Orang lama tu kan. Jadi saya apa ni ucapkan terima kasih pada Pak Teh. Ya, sama-sama. Kerana sudi memberi pendapat tentang apa yang kita apa ni bincangkan pada hari ini iaitu capah. Jadi sebelum kami bunuh diri seperti biasa jangan lupa subscribe lah siapa yang sudi itu dan terutama pada geng-geng kelab Baso Klasik orang kampung Negeri Sembilan ni ramai beribu ni ha ada kat kepala ni ni ha yang pakai ni beribu tu apa ni dia punya apa ni ahli ahli subscribe lah ke channel ni kita boleh apa ni share kan supaya anak-anak kita semua tahu apa ni perkataan-perkataan orang Negeri Sembilan ya. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, jumpa lagi, bye.